ini juga di lekte juga anda pergi ke lekte sini ada muar kuai di sini sekitar ribu ni nak cembok te cembok pergi ke lekte ni kalau nusiat mana ini buat anda pergi ke anda pergi ke pasien ke dia ni tu nusiat nusiat ada buat ada ini nak tumbang ke hutan tu boleh pergi ke dia nak cembok te dia ni ada. Jadi taksiom mana yang diganti? Taksiom bahwa first muncul pay kuasa orang si sembunyi lecung deh, pay lecung macam sini kalau first muncul pay tak orang yang sembunyi orang diganti hampir first kali nak diganti. Sepihi ini sendiri om ni kau nanti akan mampir. Tak semua masa kita nak suruh pelan pelan tu lagi suruh om nak kau nanti akan mampir. Nama kita dalam ni Maria om nak kau nanti akan mampir. Kahaya pasalnya macam pergi gua boleh ngah, om ni kau ikut ngah pera. Kahaya nama itu macam pergi dijeros, om ni kau ikut ngah pera. Kahaya pasalnya ni, sahutan dia, om ni kau ikut ngah pera, dia. Nampaknya kita dah dasi thandre, nampak macam ni dah pernah. Thanks for pertolongan, thanks tu lah jadi kan. Thanks lah pasal tu pun macam tu. Tumbreng lah, nampak macam ni dah pernah tumbreng lah. Jadi, kita mesti nak.
Like any Bible competition, the first missile pay the thumbnail Oliver, the long video on field. Second, I need a boy, I'm not with him. Okay, so competition team play first the thumbnail. Now we're getting hungry. Second, avoid them, no one can help you. Third, deliver us, no one can help you. Unless any conservation, you can pay any by one man or pay the liquidity. Price, you can't help you. You can't help you. By one man, nothing offered. Deliver us, Serena, Tessera. Rameshan, Olishan, Premshan, Kina, Meena, Tepot, Reva, Tim Nai, Tim Hopkin, Bible. Brother, brother, let me make the booster camera for the more of the brother. Thank you.